dahlah yang fakir yang tak ada apa eh? tapi masih ada keinginan eh? kepada duit ringgit pada harta kalau aku kaya dengan tak pakai baju dengan kasut pun tak ada oh miskin fakir ah tapi angan-angan bukan main ah dia beza kalau aku kaya aku tak kaya kalau aku kaya ni semua aku beli eh? ah, gitu kan ha kan maka sebab itulah kedudukan dia tidak istimewa Dan riwayat yang 40 tahun pula. Ha. Duk tak lama sahaja lepas pada orang fakir masuk syurga, orang yang kaya pula masuk. Tak sampai 100 tahun, 40 tahun je. Ha. Atas mendahului fakir yang loba atas yang kaya yang loba. Fakir yang loba atas yang kaya yang loba. Dua-dua hal loba. Ah dia cerita dia macam tu. Ha. Ha. Jadi tak lama lepas pada tu satgi orang kaya masuk jarak 40 tu. Kan. Yang kaya ni pula apa pula lambat daripada yang miskin, tak apalah lambat pun tak lama. tapi lambat tu pasal apa? Sebab hoba. Ha kan? Ha begitu. Maka sebab itulah dua hadis ini dua-duanya adalah sahih. Kan? Maka kita tak kata lah mana betul mana salah. Dua-dua betul. Cuma kedudukan si fakir dengan si kaya. Beza sikit maka kedudukan. Mereka ni begitulah. Ada yang jarak 500 tahun. Ada yang jarak 40 tahun sahaja. Menyebut akan dia oleh Al-Imam Al-Ghazali dalam Ihya Ulumuddin. Jadi pendapat Imam Ghazali itu di muat turun di sini oleh Syekh Abdul Qadir Al Mandili. Ah ha, dia baca-baca kawan ni rajin baca kan baca eh dapat maklumat daripada Imam Ghazali dalam kitab Ihya. Beza ni yang kata 500 tahun dengan yang 40 tahun ni. Oh begini alhamdulillah dia pun nukilkan tak dalam kitab dia. Begitu. Jadi riwayat yang 40 tahun ni ha, maka kita baca dia. Kan? Ini Ni pun yang saya ambil kita salin untuk kita uh, sebut matan hadis itu. <tuh> An Abdullah bin Amr qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Inna fuqara al muhajirin hadis ni panjang. Kita petik kat situ ya. Inna fuqara al muhajirin Yasbiqun al-aghniya ayyum qiyamati ila al-jannati bi arba'ina kharifan. Kharifan maksudnya sanatan tahun. Bahwasanya orang fakir kalangan muhajirin mendahului orang-orang kaya pada hari kiamat nanti ke syurga. Jadi dia pun masuk dulu ke dalam syurga orang fakir ini bi 40 kharifan jaraknya 40 tahun hadis sahih muslim 2979 yang atas tadi yang jarak 50 500 tahun jarak tu ibnu majah hadis sahih ni jarak pula 40 tahun sahih muslim baik tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian apa-apa yang Allah Taala takdirkan kepada kita reda lah. Kan? Kita ni tak senang sangat reda. Oi, senang banyak reda. Kan? Tapi ada tanggungjawab. Oh, susah Ustaz. Apa pun tak ada Ustaz. Ni saya mai Ustaz. Semua pinjam. Daripada atas kepala ni Ustaz sampai ke bawah. Dia tak bagi pinjam. Dia kata sewa. tu dia tak boleh lah sampai kat 10 kali dua pinjam. Hari ni sewa. Tak apa lah. Kan? Reda lah. Kan? Ansabak. Ha, kan? Nanti Allah Ta'ala akan hukum mereka-mereka mereka yang bakhil itu. Ha, duit banyak. Bagilah ke dia. Dia kata dia tak ada pakaian. Oh, boy, nak menyewa pula kau tu dia tak ada duit. Kan? Begitu. Ha, ingat dia seronok lah boleh buat macam tu. Kan? Macam-macam duk kenal orang. Esok akhirat Allah Ta'ala akan hukum seadil-adilnya. Dan bersembah oleh Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam. Yaitu dengan sebuah doa yang selalu jugalah kan, dibaca. Kan, kita pun pernah dapat masa kita kecil-kecil dulu. Kan, apa doa Nabi itu? Allah ma'ahyini miskinan wa amitni miskinan. Ha, kita nak faham miskin tu. Ha, kita bimbang apa dia? Kita bimbang salah faham. Miskin-miskin tak nampak tak ada apa. Oi, eh? atas sikit daripada fakir. Fakir apa pun tak ada. Kan? Ha, fakir apa pun tak ada. Tidak bawah jambatan. Tidak tepi jalan. Bawa macam-macam plastik guni. Kan? Ah, ha, tu pakai kan. Miskin, miskin okey ah. Ha. Mau tak cukup. Kan? Ha, begitu Yang kita dok faham. Baik, kita baca dulu nanti kita bagi penjelasan apa maksud miskin di sini. Artinya hai Allah. Kan? Itu ialah hai tu. Bahasa Arab dia kata ya. Kan? Tapi kita dah guna juga tu bahasa Arab tu. Ya Allah. Hidupkan olehmu akan daku miskin dan matikan olehmu akan daku miskin. Miskin. Apa yang kita faham? nanti kita akan lihat penjelasan dan perkataan miskin pada hadis ini. Baik, pertama sekali hadis ini tengok nombor dua. Rawahu turmuzi an anasin wa hassanahu Imam Tirmizi menghasankan akan hadis ini. Menghasankan. Adakah betul menghasankan? Kan. Sedangkan ada ada perkataan dia lepas daripada perkataan hasan. Ah ni kadang-kadang orang terlepas pandang. Kan. Karena kadang Imam Tirmizi dia sebut apa dia? Hadisun hasanun gharib. Ada kalimat gharib. Kan. Jadi ulama men menyiasat pasal apa? Imam Turmuzi kata gharib. Kan? Rupa-rupanya sanatnya ada masalah. Maka kerana itu ada ulama lain menghukumkan hadis ini adalah daif. Kan? Baik. Yaitu pada nombor 2352. Hadis ni. Dua, tiga, lima, dua dalam sunan Imam Turmuzi. Maka ulama kata yang dimaksudkan dengan miskin di sini adalah sifat rendah diri, sifat tawaduk. Kan? Sifat rendah diri, sifat tawaduk bukan bermaksud miskin adik-beradik pada fakir tu. Atau dia bagi sikit daripada fakir. Miskin di sini iaitu bermaksud tawaduk wal ikhbat Fal muradu bil maskanati Huna huna dalam hadis ini at-tawadhu wal ikhbat. Wa al-murad qillatul man. Ni ulama bagi penjelasan pencerahan kepada hadis ini miskin di sini bukan duit kurang, bukan duit tak ada. Bukan qillatul man. Tapi masuk di sini tawadhu. Jadi artinya Nabi minta supaya Allah Taala hidupkan dalam menghidupkan dia dalam keadaan tawaduk dalam keadaan merendah diri nanti mati pun serupa tu jangan mati dalam keadaan sombong ah ha, begitu maksud dia